Dewan Undangan Negeri Melaka dibubarkan dan pilihan raya negeri akan diadakan selepas Ketua Menteri Sulaiman Mohamed Ali hilang sokongan majoriti ADUN negeri itu. Pembubaran itu diumumkan Yang di-Pertua DUN Abdul Rauf Yusof sebentar tadi, sehari selepas empat ADUN Melaka termasuk bekas Ketua Menteri Idris Harun menarik balik sokongan terhadap Sulaiman. Pembubaran itu yang dipersetujui oleh Yang di-Pertua Negeri Muhammad Ali Rustam dilihat sebagai jalan keluar untuk mengatasi kemelut politik berkenaan dan membentuk kerajaan negeri baharu menerusi pilihan raya. Rauf berkata Yang di-Pertua Negeri Melaka telah buat pertimbangan dan setuju untuk bubar DUN Melaka ke-14. Proklamasi pembubaran DUN Melaka yang ke-14 akan diwartakan hari ini. Sementara itu, Rauf berkata tempoh untuk diadakan PRN Melaka diserahkan kepada SPR. Beliau juga berkata terpulang kepada SPR untuk mencadangkan kaedah prosedur operasi standard kepada Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan untuk mengadakan PRN di Melaka.